Ah, nampak macam ni. Lek gurit, lek gurit. Sampai. Jangan ni sangat, jangan over ni sangat. Ke belakang sikit, belakang sikit. Tarik, tarik belakang je. Jangan tarik pam atas. Gulung-gulung. Oh, dekat sikit. Cik, stand by, ring break. Lepas sikit lho, ha? Dekat sikit, dekat. Ha, kamu dekat sikit. Dekat lagi, jom. Dia nyorok bawah. Sini. Tarik. Jangan over pump sangat. Dia dekat bawah tu. Cik, kau tahu nampak sikit tu. Lihat. Tak kira ambil tu. Malah nak gaul. Mas gatal lagi. Ya, aku rasa tarik-tarik yang putih. Dah, dah, boleh. Tarik leader. Jangan. Tarik ke belakang ni, Lui. Ha. Aku tadi putus. Oh. Toman ke puan ni? Tak tahu. Ni, pegang ketin. Nampak lagi. Nak alih-alihkan ni. Tarik daun sekali. Besar. Tarik daun tu dulu. Tarik daun tu dulu. Oi, berapa kilo ni? Besar betul. Meletup aku tu. Angkat. Wah. Satu tangan. Dia tak nak buka mulut ke? Aku pegang kepala. Aku punya dia kecil. Kecil ke bawah? Kecil ke bawah? Bawah. Ha, okey. Ooh. Ha. Wow. Ya, nak bergambar sikit. Ambil. Kau ni.